Bismillahirrahmanirrahim Sa'ud eh? Ha? dua Bismillahirrahmanirrahim Kala ma'alif kada sallahu sirrah Laisa lil qalbi illa wijahatan wahidah Pamata tawajjaha ilaiha kharaja an ghairiha Tiada bagi hati itu melainkan mempunyai satu arah saja. Apabila dia menghadap kepada satu arah, maka ia keluar daripada arah yang lain. Mana membelakangkan yanglah yang dan lain. Ha, itu dia. Ma ja'anallah ni al rajulin min qalbaini fi jawfin wah. Wahid. Quran kata apa? Atala tak jadikan dalam jasad anak, Adam tu dua hati tak ada. Dia satu je hati ni. Ya. Bermana kalau dia berhadap kepada benda taat, maka dia membelakangkan maksih. Maksih. Kalau dia berhadap pada maksiat maknanya dia membelakangkan taat. Ta kalau dia berhadap kepada Allah maknanya dia membelakangkan makhluk. Kalau dia berhadap pada makhluk maka dia membelakangkan Tuhan. Kalau dia menghadap kebesaran Tuhan maka hilang dia tak rasa dah besar makhluk Tapi kalau dia pandang makhluk, besar makhluk, hebat makhluk, dia tak akan dapat rasa kebesaran Allah Taala. Ya, itu maksud ini. Maka jaga hati kita jangan menyimpang dari Tuhan. Ya. Kamala yuhibbul ala amalul mushtarak kazalika la yuhibbul qalbul mushtarak sebagaimana Allah Taala tak suka tak mau ha amal tu disekutukan dengan niat lain dia buat ibadah tapi dia niat bukan kena Allah riya wujud, suma dan sebagainya begitu juga qalbi Allah Taala tak suka dia letakkan kasih pada yang dah yang lain ada dunia tak apa kasih jangan ha beza eh sebab orang kalau masuk dunia dalam qalbi dia habis Ibarat kena racun lah. Memang dia tak dapat, dapat imbang syariat. Lah. Dia makan hitam. Sebab bila dah masuk kalbi, benda tu dah masuk. Dia panggil benda yang mukabbar. Benda dibesarkan. Kalau benda tak dibesar, dia tak akan masuk hati. Bila dah masuk dalam hati tu, mana benda tu dah dibesarkan. Lepas tu kalau kita semayang, kita nak tengok kita besarkan apa. Angkat takbir apa kita ingat. Itulah dia. Kalau kita besarkan Tuhan, Diangkat angkat dia takbir. Mi'rat terus kalbi dia ke Tuhan. Kalau dia pergi tempat lain tu mana kalbi dia menghadap Benda lain bukan menghadap Tuhan Jasad yang ada kiblat, rohani yang ada tempat lain eh, Sebab ni itu benda yang perlu kita pantau Betul-betul, sebab dia benda mahal Jangan dirosakkan dia dan jangan Dikotorkan dia eh, Maksudnya kita kena pantau, sebab ni dia mutiara besar benda Dengan dia kita boleh ma'rifat Akan Allah, dengan dia kita akan dapat Kasih sayang Tuhan di kalbi tu eh, Sebab tu maknanya dua benda ni Kena jaga tu sebab tu doa ulama dia kata Allahu, Allahumma dunia, Allah Allahumma la taj'al dunya Allah Allahumma ja'al dunya fi aidina wa la taj'al dunya fi qulubina. Ya Allah jadikanlah dunia tu di tangan aku saja. Jangan jadikan dunia itu masuk dalam kalbiku. Masuk dalam jagaan, ya, Dia tak kira nampak dah. Nanti dapat arah malah dia sebat. Itu eh. kalbi jangan dirosakkan. Jadi nak ceritakan supaya kita berhati-hati Pak Mata tawajah ilaiha Dia berhadap pada satu pihak Dia akan belakangkan yang lain ha, tu. Apabila hati itu telah menghadap Atau menjurus kepada satu kendak Maka ia akan membelakangkan kendak yang, yang lain Kalau dia menjurus bertaat, taat Maka dia akan belakangkan maksiat Begitulah seterusnya dan jika ia memahaminya Maka naklah kamu menghadapkan hatimu kepada Allah Ta'ala Itu dipanggil kiblat yang paling tinggi Sebab kiblat kita ada tiga ni. Kiblat semahyang adalah Baitullahil haram Pawalli wajhaka eh, masjidil haram Pawalli wajhaka syatral masjidil haram Mana ada kan diri kamu akan uh, ha, Syatral Ka'bah tu Mana pihak kaabah masjidil haram lah Itu kali kiblat zahir ada mengkiblat tu doa ila as-sama. Kiblat doa sama, sebab doa kita angkat jangan tanda-tanda atas. Yang paling besar ialah kiblat ruh. Kiblat ruh kita ialah Allah Taala. Apa aina mah tuan lu, apa sama Allah. Di mana sahaja kamu berhadap, di sana ada wajah Allah, ai wajah tajaddiat, mana semua tu menunjukkan kewujudan, kebesaran, keagungan Tuhan, ya. Langit cuba punya, dia punya laut, darat termasuk diri kita semua dia punya makhluk dia mana kepunyaan dia kejadian dia ha, itulah besarnya kedudukan kebesaran ketuhanan Allah yang maha agung kemudian jadikan kiam kamu itu beristiqamah melakukan taat jadi tasbihkan dengan semayang kita ni kalau semayang kita ada kiam ada rokok ada tidak sujud dan sumpah, rukun fi'li maka dia tasbihkan dengan perjalanan rohani jadikan kiam kamu itu beristiqamah melakukan taat Bermakna kalau orang sembahyang dia boleh kiam. Dia tak ada sakit. Ya tiba-tiba sembahyang duduk, sembahyang wajib hukum dia tak sah. Kalau sembahyang sunat tak apa? Ya, sembahyang sunat dia boleh berdiri, tapi sengaja sembahyang sunat dia duduk, maka hukum dia sah, tapi pahala dia separuh tinggal kata bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Adapun sembahyang wajib tak boleh. Dia kena berdiri. Dah tak boleh berdiri, baru boleh duduk, tak boleh duduk baru boleh seterusnya. Ah, ha. tiba-tiba dia boleh berdiri. Tiba-tiba dia tak berdiri Saat tak semayang dia Atau berdiri dia tidak siap Tidak berdiri yang betul Dia masa bongkok itu ha, Lepas tu dia angkat takbir Allahu Akbar ha, kan? Contohnya boleh nak kejar rakaat Dia lambat Imam dah ha, rokok kan? Dia datang tu Allah mana benda bongkok ha, Allah bar dia dia bongkok Padahal belum kiam dengan betul Maka tak sah takbir dia tu mana syarat pertama ialah kiam itu rukun yang zahir. Rukun yang batin, kiam kita apa? Taat. Taat kepada Allah zahir dan batin itu diibaratkan ialah kiam. Mana nak sembahyang betul-betul, kena berdiri. Itu maksudnya. Baru sembahyang kita diterima. Diteri, Ibadah kita terima. Ubudiah batin, mana istiqamah. Istiqamah dalam taat ke Tuhan itu ibarat kita sedang betul membetulkan kiam kita dalam sembah. Sembah yang adu. Rokokmu itu merendahkan diri mana bila kita rokok itu lambang merendahkan diri. Maka kalau semayang tak ada rokok, sah tak? Tak sah semayang. Begitulah ke kehambaan dengan Tuhan tidak sah. Makam ubudiah tidak sah kalau dia tidak merendahkan diri. Sebab tu kena tanam diri dia habis-habis. Idhfan wujudak fil ardi lukumul pamanabata mimman lam yudban lam nati manitajuh. Ya tanam diri kamu dalam bumi yang tertutup dan sembunyi. Mana jangan ada diri kita ni perasaan nak terkenal, nak dibesar, nak dibangga semua tu kotor buang-buang. Hanyut dalam laut itu. Ya, dia tak akan dapat makrifat ke Tuhan selagi ada dalam kalbi dia perasaan dia ingin dibesarkan. Alah kalau sekarang orang panggil ingin glamour kan. lepas cek glamour cek ikan gelama lagi baik kan. Ya boleh goyang masak sup lagi sedap. Ni glamour-glamour tak ada. Ya, sebab kalbi kita ni nak menghadap kepada dia. Kalau kita masuk benda lain kan cari sampingan sana ni, oh tak dapat Tuhan tak akan buka. Bila tak buka kalbi tu dipanggil gelap Zulmah Ah semayang kita jalan gelap je nanti. Berani kita naik kereta dalam gelap. Eh, start engine, masuk gear, padam lampu. Mengelan. Wah, dentum jawab. Itulah rohani nak berjalan ke Tuhan Tiba-tiba dia gelap Tak boleh jalan Dia jam Kan dia sasar tempat lain Jadi rokok itu Merendahkan diri Lambang merendah diri Maka sembayang batin Iaitulah Rendahkan diri Itu salat batin Dia panggil, ya? Dia ada salat zahir dan batin Itu Imam Zali bahas dua tu Ia salat zahir dan salat roh Kemudian sujud mufana Tempat yang paling mulia dalam sembayang Ialah sujud Ya doa dalam sujud tu kalau betul tepat memang Tuhan angkat. Maka sujud dalam ubudiyah ialah fana. Fana mana apa kita antab dua azamatilah terserlah kebesaran Tuhan hilang yang lain ru'yatullahi bila khalqin kalbi dia menghadap Tuhan makhluk tak ada rasa dah. Ah itu dipanggil sujud hakiki. Jadi bila kita semayang, kiam, istiqamah, rokok dia, tawadu'an, tawaduk dan sujud dia ialah fana. Bila dia fanakkan diri kepada Tuhan Masya Allah Dia satu kehebatan tinggi dia di sisi Allah Ta'ala Dalam hadrat Tuhan ya? Jadi kita semayangkan Masa sujud hilangkan kan dia <tid> Hilangkan pandangan diri kita Apa masa hilang pandangan diri kita Kita rasakan semua perbuatan dia ya? Kita berdiri dengan dia Rokok sujud semua dengan dia Dengan dia Bila kantuk Apa Muazzin azan kan La khawla wa la quata illa Kita jawab apa La hawla wala quwwata illa billah billah dengan dia tiada daya upaya melainkan dengan Allah ah ha, kita nampak semua tu bantuan dia kalau kita tak pandang ibadat kita dengan dia kita pandang dengan kita ah ha, setan masuklah dicocok kita wah handal enggak wah hebat enggak siapa boleh lawan kau abilah bom tebarai Wani langsung tak ada nilaian di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebab Nabi kata man tawadda'a rafa'a Siapa merendahkan diri atau angkat martabat Wa man takabbara pum tuan jatuh ni, ni. Ha. Jadi sujud itu lambang fana di dalam hadrahnya. Kemudian hilangkan dari hatimu segala akwan, segala makhluk, ya fana, lenyapkan dan pandanglah kepada makamul ihsan Apa makam ihsan iaitu lah muraqabah dan musyahadah akan Allah itu dalam hadis sahih antak mudallah ka'anna katara fa'in lam takun tara fa'in laku ya Rab. kamu beribadat buat betul Allah seolah kamu lihat Tuhan guna, -guna seolah mana kita tak boleh lihat tuan tak buka ke dunia bayangkan kita kerja kita punya manager bos ada kat depan ya kita nampak dia macam mana tentulah kerja dia akan selesai betul dia tak wajib Ya, sebab bos bila di depan dia ada dua sifat. Ya, sama ada digarang sangat atau dia baik sangat. Dua-dua ni akan mempengaruhi kerja. Pekerja tadi. Ya, bos ni garang, oh tak wani angkat kepala dia buat kerja tadi. Nah, kalau bos pula baik pula, dia pekerja bertanggung kepala sebab dia malu ya yeah. sebab ni orang cukup baik malu dia nak cengelat kerja dan sebagainya bila hati dia ada rangkaian memandang dalam kerja kepada dia terasa dia buat kerja yang dia tu dilihat oleh tuan dia anak kerja tu akan jadi cantik kita semayang kalau kita semayang kita rasa kita sedang dipandang oleh Allah Ta'ala dan tidak ada satu saat pun makhluk ni termasuk kita ni terlepas daripada pandangan basar Tuhan sama Tuhan basar ya penglihat sama pendengar ilmu mengetahui semua dalam takluk dia ya benda tu syuur kalbi tu keperasaan hati nak hidup kan ha, Ini kalau ada maknanya salat dia tu ada roh cantik hidup ha, bila hidup nanti akan banyak tuan berikan futuhat dalam sembahyang makarif dan sebagainya Nah saya kamu akan mewarisi pusaka penghulu Sayyid Waladi Adnan sallallahu alaihi wasallam itu bagi Nabi sallallahu alaihi menjadi hamba Tuhan. Kalau ini konsep kita pakai yang disebutkan tadi, ya bermula salat kita menggunakan apa? Ha, cara yang betul zahir dan batin insyaallah kita akan dapat banyak mempusakai waris-waris yang rohani daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu yawmin, kullu yaumin huwa fi sya'n sya'n baca eh? ya sya'n dia ambil sulus harakat nun sya'n itu dia panggil mat isyarah itu dalam ilmu tajwid ya eh? Tiap-tiap masa dia dalam urusan mencipta dan mentadbir makhluk semua full time tak ada satu masa pun yang makhluk boleh lepas dengan Tuhan Allahu yudabbiru samawati wal ard Tuhan yang mentadbir langit bumi dan pentadbiran dekat dengan kita Allah Taala sebut wallahu khalaqakum wama ta'malun Allah Taala yang jadikan kamu dan perbuatan kamu perbuatan kita melihat bercakap mendengar berjalan duduk bangun semua afaal kita perbuatan kita adalah makhluk Tuhan sekarang kita rasa tak perbuatan kita kita melangkah dari dia ke dari kita ha, -salam. ayat Quran dah jelas semua perbuatan dia jadi sekarang kita rasa tak itu afal Tuhan atau kita rasa afal kita dia bila qalbi dia tak ada pancaran nur ma'rifat dia akan rasa dia tapi kalau qalbi dia setelah dipancarkan nur daripada ta'ala ketika itu dia akan fanak dia rasa hebatnya kebesaran Tuhan dia berjalan dia rasa dari Allah zawf dia panggil dia berjalan, dia rasa dari Sebagaimana yang Tuhan sebut, dia dapat rasa. Macam mana dapat rasa? Dia pun nak dapat rasa dengan Tuhan, dia wajib membuang rasa dengan makhluk. Dia nak rasa kebesaran Tuhan, dia kena pandang makhluk ni macam tunggu kayu. Ini. Imanu mar'un la yakunu mutakammila hatta yarana an-nas kal ibil muslimah. Iman seorang takkan sempurna sehingga dia tengok orang macam dia tengok unta. <tuh> tu dalam kitab Hidayatul Azkiya karangan wali besar. Ni. Maksud dia apa? Maksud dia bagi kita dengan orang tak ada apa? Orang puji kita pun tak ada rasa apa, orang caci kita pun tak ada rasa apa. Sebab apa? Hati kita bukan takluk dengan Dia. Hati kita muta'anniqun billah. Ya, yang kita nak pujian Tuhan sanjungan Allah yang kita takut ialah murka Tuhan. Ha nah, tu Orang tak ada masalah pergi la ya khafun la mataib dia tak ada takut dengan celaan orang mencela dan dia tak diheran dengan pujian orang puji. Orang puji dia pun dia tak masuk dalam kepala dia. Sebab matlamat hidup dia bukan makhluk, matlamat hidup dia adalah Allah Taala. Wa anna ila rabbikal muntaha dan kepada Tuhan kamu lah kemuncak segala-galanya. Ya, dia nak dapat rasa hebat Tuhan, dia kena buang hebat makhluk. Memang tak ada apa pun hebat makhluk ni makhluk. Dan nama pun makhluk. Apa makhluk allazi benda yang duduk dalam kejadian Tuhan setiap saat kita dengan dia. Ya, pandang itu. Maknanya kalau istilah sufi, fanakan lenyapkan kudrat makhluk dalam memandang kudrat Allah. Lenyapkan iradat makhluk dalam memandang iradatullah. Lenyapkan ilmu makhluk dalam memandang ilmu Tuhan. Eh, lenyapkan sifat makhluk dalam memandang sifat Tuhan. Dan last sekali, lenyapkan wujud makhluk dalam memandang wujud Allah. Pada itu dia dapat rasa, itu tauhid khas dia. Ya. Tauhid nombor satu tadi tu Yang duduk di bawah Makna La khawla wa la kuatah Itulah makna dia ya, Kita sebut La khawla wa la kuatah Ilah dia kata dah pergi buka li kan? La khawla wa la La khawla wala. Banyak kita tanya apa mana la khawla Dah orang sebut aku sebut je lah <laughs> Padahal tu makna paling tinggi tu Makna tu tinggi tu mengisyarat kepada Tauhidul khas Bukan tauhid am tauhid khas mana mengesahkan Tuhan secara khusus betul dengan memadamkan pandangan kalbi daripada makhluk terus dia me'eratkan kalbi di kehadirat Tuhan disitulah dia panggil ni'mat sebenar-benar ni'mat wa itmamun na'im bin nazar ila wajhil karim ni'mat pada sempurna bila kalbi insan ditarik oleh Allah menghadap akan dia Ya, itu nikmat paling, paling besar. Maka nak dapat dia apa? Mulazamatu zik. Dia kena banyak zikrullah. Tu. Ya, waktu zikir banyak tu Dia akan pergi pada mana mahabbah eh, Kasih bila dah ada kat Tuhan Dia takkan kat lain ha, ah, Itu kesilapan dia akan dapat Sebab tu rahsia Quran sebut Uzkuruni Zikran kasirah Sebut oleh kamu akan daku Satu Tapi sebut mana? Zikran kasirah Zikir yang banyak ha, Apa apa sebab tu rahsia dia? Ya, eh, sebab rahsia dia orang apabila kasih satu benda dia akan banyak sebut banyak ingat jadi maksudnya kau zikir akan Allah sampai kau rasa kasih sampai terbuka hijab lebih kita merasa nikmat dengan Tuhan Masya Allah tu nikmat paling ber, paling besar eh, dibukakan jadi sekarang Ta'ala dalam pisan semua dalam urusan dia tidak bergerak makhluk tidak dia melainkan semua biiradatillah dengan kendak dia tak sisi iradat dah siap pada azan lagi dan ni sebab dipandang dalam keadaan supi tengah daripada dia Dia memandang maka ahadiyah ya. Cara mak -mak, peringkat itu di antara banyak jalan Di antara ulama' sufi itu guna pandangan makaman Ahadiyah itu mana apa? Kan Allah wala syai'a ma'ah Telah ada Allah Ta'ala dalam hadis Ya wala syai'a tidak ada satu pun serta dia ketiga sebelum Allah Taala jadikan alam semua ni ahad ditunggal Ah, ha, benda tu kita pandang sebelum ada makhluk mau kita rasa oh, hebatnya Allah Taala dia seorang yang tunggal kemudian mau ditaksiskan kejadian satu makhluk satu makhluk ada ha, turun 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 ya tu dalam kajian martabat tujuh ada tentang ni ya. tu tujuan apa tu dia nak bagi shoot kepada tauhid khas biar betul-betul dia nampak dia terbuka tu dia panggil nikmat paling lazat di dengan Allah Subhanahu Wa Taala kalau tak terbuka tu mana ni dia, dia berjalan tu macam kita berjalan Dia boleh berjalan tapi mata kita tutup ni Agak sukar ha, Dia bawa kenderaan ni bila clear terang Sedap lah bawa kan lampu terang, cermin terang Bawa pada sup dia pergi ha, Tapi kalau cermin dia mula kelabu dah tak sedap lah Itulah kalbi Kita bawa kereta pun kalau kita tak servis dengan kereta dah servis Tak sama kan Kan? Kita sebis kereta minyak hitam semua siap Wah jalan pun sedap ni Ini nak pergi sampai ke mana bagi kedah nak pergi sampai jauh lah dia nak berjalan kan tiba-tiba break break tak Janti minyak tak tukar tiba-tiba kering tengah jalan kacau <laughs> tengok temperature pun naik ya, ha, tukar lah eh, maksud dia apa kalbi tu kita sebis ya, sebis ni cuci dengan apa at-taubah wal-istighfar dan sental dengan apa Azik Az wal muraqabah dan sebagainya lah. Maka okay, insyaallah dicantik bila cantik di jalan lancar dan perjalanan diberi lancar berbagai-bagai pertuhatan akan dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wahai orang yang menuntut kedudukan ini, wahai orang yang dahagakan minuman ya munajah ini, takutlah kamu daripada cenderung kepada yang lain. Mana hati kita ni jaga Jangan dia terikat dengan yang lain Jangan tersangkut dengan yang lain Bersihkan betul botolan akan hadiahkan dia Ya satu pembukaan Ya itulah Maqamul kurbi Maqamul uns Maqam berjinak pelbiri dia dengan Allah Ta'ala Dan tu nikmat yang paling besar Di antara nikmat-nikmat yang akan disebut akan datang Kemudian dia akan masuk Ya itulah matan akan datang Iyaka antamila ila ghairillah Ya, fa yaslubuka Allah lazzatal munajah. Mana kita nak dapat lazat dalam ibadat? Ah, kaedah dia akan datang dalam hikmat yang ke-8 dia akan sebut insya-Allah wallah. Ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wa inna khaira kulluhu bi wa anta bina Alhamdulillah. Subhanallah La hawla wa la quwwata illa billah Yeah.